أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا. لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما Walauhum rezquhum fiha bukrau wa ashia. Telkala jannahu lati nurthu min ubadina mana kantuqia. Ayat 91 plus satu plus tiga surah Maryam. Sebagai uh, uleh beberapa kali kita baca ayat ni dan sebagai tupuk tambah sikit sebanyak di dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam hubungnya dengan nikmat-nikmat uh, ahli syurga yang Allah Taala sedia kepada ahli-ahli syurga termasuk kita insya-Allah. Ayat 91 ni, ni Allah firman iaitu nya hubungnya dengan syurga yang orang-orang beriman, orang bertaubat, orang beramal ber soleh akan masuk di dalam syurga iaitu syurga Aden yang telah dijanjikan oleh Allah Ar-Rahman kepada hamba-hambanya disebabkan kepercayaan mereka akan perkara-perkara yang gaib. Maknanya berime dengan perkara gaib ni adalah salah satu daripada sebab-sebab orang -sebab itu nak boleh masuk ke syurga. Nah, lepas tu umumnya berime di dalam Islam ni iaitu termasuk berime dengan perkara gaib. Gaib macam mana? Maknanya benda hak kita tak nampak dengan mata. Tapi nampak dengan hati kita dan akal fikir kita. Sesungguhnya Tuhan itu janjinya tetap berlaku. Jelah akan uh, sapa ataupun akan marinya gapo hak dia janji. Sebab itulah Allah Inna Allah la yukhliful mi'ad Inna wa'adallahi haqqun ha, Ini ada dalam ayat-ayat yang Allah Ta'ala jinjan Bahawa Dia tidak menyalahi janji Dan janjinya memang Betul dan benar Orang yang duduk di dalam syurga pula La yasma'una fiha lagwan Lagwan illa salama. Mereka tidak akan mendengar di dalamnya perkataan yang sia-sia. Tetapi mereka sentiasa mendengar perkataan yang baik-baik. Allah tidak ada mengupat, menyapung, kecek huduh, kasar, cericau. Ini dalam syurga, ni, ia tak ada benda-benda yang tak baik illa salama perkataan yang perkataan yang baik bukan arti salam sini ucap salam saja memang menjadi ucapan ahli syurga iaitu nya assalamu wa alaikum warahmatullahi wabarakatuh ha tu adalah ucapan perjumpaan di antara orang-orang okay, okay, ahli syurga tapi bukan arti kata hanya dengan ucap pe itu saja. Maksud di sini iaitu ucap pe yang baik-baik yang disebutkan oleh ahli syurga maka itulah sebagai satu lambang yang menunjukkan bahawa orang apabila boleh masuk di dalam syurga suatu nikmat yang sangat besar yang Allah Taala bagi kepada mereka iaitu berbaik-baik, kecek pe baik, bersaudara, tidak ada Uh, perasaan yang tak baik nah, dalam hati ni tu hewe habis benar-benar tak molek habis nah uh, jadi nak kata lagu mana molek belaka dalam syurga Allah ni lah kita gambar katanya atas muka dunia tak ada benda ni tapi orang yang nak masuk di dalam syurga boleh latih belah-belah diri dia belum pada nak masuk syurga. Sebab tu kita kena kecek molek. Kita kena kecek baik. Kita kena bermuamalah gaul dengan orang okay, dengan muamalah yang yang elok yang molek. Tanda katanya kita nak pergi ke syurga. Wati ahli syurga, bakal ahli syurga. Sebab tu kita kena latih fuk patibat sok mo kecek benar-benar molek. Jangan mengupak kau okay. orang, jangan kata kau okay. orang. Lepas tu tak usah dengar benda-benda yang tak molek. Tak usah tengok benda-benda yang tak baik. Dan makan minum untuk mereka disediakan di dalamnya. Pagi dan petai sepanjang masa. Masya Allah. Nabi SAW raya dalam hadis. Dalam syurga ni dia tak ada matahari naik, matahari jatuh. Tapi adanya nur cahaya yang ahli syurga akan nampaknya apabila nampak nur akan nampak cahaya nampak gelap gambar katanya masa duduk atas dunia dulu waktu cerah adalah siang hari waktu gelap waktu malam tapi dah ada syurga sikit lagi wallahu alam ada tidur kedak ada berehat memang cerah nak lah, kena ada berehat untuk manusia tapi Allah Taala buat ni adalah khas untuk menjadi satu keistimewaan bagi ahli syurga. Ingin saya baca sedikit hadis Nabi SAW yang saya baca ni ada dalam kitab Al-Misbahul Munir. Reka saya daripada tafsir Ibn Kathir, muka 831. Hadis ada di dalam Musnah Ime Ahmad dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Dia katanya Rasulullah SAW bersabda, awal zumratin talijul jannah suwaruhum ala surati al-qamari la yamsuquna fiha wa la yatamakhatuna fiha wa la yatawaghutun uh, ada setengah lagi lagi dah adeh saya terjemuh sikit dulu awal-awal kumpulan manusia yang boleh masuk di dalam syurga rupa parah mereka ataupun Uh, bentuk tubuh badan mereka ni adalah cerahnya seperti bulan penuh purnama di malam 15. Orang duduk dalam syurga tidak ada batuk. Tak ada uh, eh Tak ada kecing, tak ada berak. Aniyatuhum wa amshatuhum az-zahab wal fiddah. Kakah-kakah kegunaan sisi Uh, bagai-bagai pacana semua adalah daripada mah dan perak wa majamiruhum al-uluwah wa rashuhum al-misk wa li kulli wahidin minhum zaujatan yura mukhu min warai lahmi min al-husni semua alat kegunaan pakaian tempat duduk molek belakang diperhiaskan dengan perhiasan yang sangat-sangat indah dan makanan yang dimakan oleh ahli syurga ni ia akan jadinya peluh-peluh yang bahus sedap tak tubik lah kok najih eh, saya tak tubik najih supaya kita dok buai dalam, dalam bilik air itulah dalam jamel maknanya tak ada berak tak ada kecing tapi jadinya uh, apa peluh-peluh yang tubik kok bulu romo tu adalah menjadi minyak wangi. Setiap orang lelaki yang boleh masuk di dalam syurga akan adanya sekurang-kurangnya dua isteri. Nampaknya haluh comel putih isteri itu saat siapa kau nampak orang darah dia. Allah kulitnya haluh putih. Nah, siapa kau nampak daging? Nampak cerak kalau kita tengok atas dunia nampak nampak apa orang ijaz ha gitulah. La ikhtilafa bainahum wa la tabaghadha. Qulubuhum ala qalbi rajulin wahidin yusabbihuna Allah bukratan wa ashiya. Tidak ada perselisihan di antara mereka dan tidak ada marah. Tak ada dah. Nak tekai, nak bergomo, nak bergocoh, nak apa tak ada. Tak ada marah walaupun sikit. Masya Allah. Hati mereka. Supa dengan hati yang satu. Supa dengan sore. Supa dengan sore hati. Walaupun orang. Tak tahu berapa puluh ribu manusia. Berapa ratus ribu. Yang duduk di dalam syurga. Tepat masing-masing. Hati adalah supa dengan hati sore. Semua ahli syurga pakat tasbih kepada Allah subhanallah, subhanallah. Sebuk pun sebuk benda hak molek, pagi dan petang. Ada satu hadis lagi. Yang ada di dalam musnah imi Ahmad juga. Daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Dia katanya, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asyuhada wa ala bariqi nahrin bi babil jannati fi qubbatin khadra yakhruju alaihim rizquhum minal jannati bukratan wa ashiya Ni kelebihan orang-orang mati syahid. Nah kita pun semua nak mati syahid belaka mati di jalan Allah menegak agama Allah menegak kebaikan di atas muka bumi jaga muka bumi kita supaya tidak dicerobohi oleh seteru-seteru dan orang-orang kafir. Orang-orang mati syahid adalah berada di sungai-sungai yang mengalir di pitu-pitu syurga. Masya Allah. Yang tepak-tepak mereka adalah hijau dan subur segar. Cuba kita gambar katanya ni saya bagi orang-orang yang mati syahid. Rezeki mereka akan marinya pagi dan petang. Rezeki macam mana? Maknanya, seronoknya hidup dengan makan ni, minum ni, dengan orang-orang duduk di dalam syurga, pakai kecek, molek, belakang. Ini ha, adalah balasan bagi ahli syurga. Jenis-jenis pasal ini, kita tak gambar dalam otak kita. Sebab apa? Sebab kita duduk di atas dunia, pagi, petai, malai, kita kena kain, kena cari, kena cari kerja untuk beli makan ni kita. Tak ada kerja kan? Nak cari mana? Makan kita. Sebab itulah. Benda di atas muka dunia ni, kalau kita nak pergi banding dengan akhirat dan syurga, memang kita tak boleh banding walaupun sikit. Tapi Allah Ta'ala bagi kepada ahli syurga, iaitunya keistimewaan yang sangat-sangat tinggi dan mulianya di dalam syurga, sehingga tidak tak dengar benda yang lara-lara. Benda yang tak boleh, tak ada. Iaitu perkataannya, perkataan yang baik. Lepas tu, boleh rezeki pagi dan petang. Ada satu hadis lagi yang Nabi Raya katanya, setinggi-tinggi nikmat ahli syurga, orang okay, boleh tengok wajah Allah Ta'ala, boleh tengok zat Allah Ta'ala ni, dua kali sehari. Dua kali sehari boleh tengok Allah Ta'ala. Ya Allah, ni kita dak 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 da, gambar dalam otak kita katanya macam mana zat Allah Subhanahu Wa Taala tapi Allah buka hijab buka hijab utama sekali Allah hipung semua ahli syurga ni ada hadis nabi hipung ahli syurga semua Tuhan tanya Hei ahli syurga mana ada lagi nikmat yang aku akan balah aku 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 akan tambah kepadamu bui kepada kamu ahli syurga pakak jawab Pensi yang kan tanya Allah wahai Allah tak padan lagi kau Allah bagi kepada kami boleh duduk di dalam syurga selamat daripada api aku boleh duduk seni, minum makan tidur duduk seronok dak kah Allah memutihkan muka-muka kami dan banyak lagi yang ahli syurga jawab tanya Allah taala Allah raja katanya aku akan beri nikmat yang lebih daripada tu lagi kepada kamu hai hey, ahli syurga maka dibukakan hijab wallahu alam lah hak ni tak ada nak tafsir banyak tak ada nak wayak huraiye katanya buka hijab macam mana tapi Allah Subhanahu wa taala akan bukanya Winapok kepada ahli syurga iaitu nya zat dia yang betul-betul Allah duduk di hadapan ahli syurga Allah Allah raya kepada ahli syurga <coughs> uhilla lakum ridwani fala ashatu abada uhilla alaikum ridwani fala ashatu abada aku halal ataupun aku redha semua keredha aku maknanya mu duduk dah di dalam syurga hai hey, ahli syurga mengikut kehendak yang kamu nak fala ashatu abada aku tidak akan marah buat selama-lama. Ni perkataan ini, ni ni Nabi Yunyan benar-benar di dalam beberapa hadis. Kalaulah kita baca kita akan boleh tengok boleh boleh tahu katanya ni adalah perkataan eh yang Allah Taala akan sebut kepada ahli syurga. Apa macam manakah kita? Ya soalnya kita zaman la ni kita kena kita, kita kena tanya katanya kita nak masuk syurga ni. Awak macam mana? Jelah kita kena berime. Kena beraman soleh. Kita kena bersih zahir dan batin. Kita kena buat perkara-perkara yang boleh menyebabkan kita boleh masuk syurga. Masuk syurga pula bukan dengan dengan amalan kita, tapi dengan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu kita kena minta sokmo. Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah wa a'udzubika min sakhatika wan nar. Wahai Allah, aku minta denganmu raidom dan aku minta syurga-Mu ya Allah. Aku minta berlindung daripada murka-Mu. Kemurka-Mu. kemurka murka ni artinya marah. Jangan sampai Allah Taala marah kepada kita. Insya-Allah kita akan selamatlah dalam kehidupan kita dunia sampai ke akhirat. Sebab tu hidup kita kalau sekiranya kita betul-betul nak pergi kepada syurga, tanda katanya hidup tu hidup molek. Orang ada berime molek, jujur molek, amal dia pun molek, makan minum cara hidup semua tiap-tiap cara, -tiap nampak katanya dia ni jalah tu dia nak pergi ke syurga. Tapi orang yang hidup tak molek, makan minum tak molek, cara pakaian dia tak molek, gaul tak molek. Nah, semua hak dia buat tu, walaupun dia mengaku kata dia orang Islam. Ha ni kita tak katanya dia orang Islam. Apa tah lagi orang kafir. Orang kafir, orang munafik, orang yang hati tak cuci, makan tak cuci. Semua puapan dengan korupsan, menipu, karuk, long, Masya Allah. Pak kita nak gitak mana? Kita gambar katanya, Allah tak ada nak gitak mana orang jenis pasal ni. Cerak lah. Kena masuk neraka kau. Walaikumsalam. Sebab tu, kita jangan gambar dalam otak kita. Kata kita nak masuk dalam dengan dulu. Sementara. Bila lepas ada tu nak masuk syurga. Tak. Neraka bukan tempat orang yang mengucap dua kelima syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ya, ni ngaku Allah Taala wi khah, buat khah kepada orang-orang kafir. Tu pun kita bertugas bertanggungjawab seru orang-orang kafir nak wujud jadi orang kafir pakai pahal Islam Ya nak masuk tak saya masuk satu hal Allah Ta'ala nak wujud hidayah tak saya wujud hidayah tapi kita nak wujud semua orang-orang okay, okay, pakat berimi nabi dia hati dia tu nak wujud semua orang okay, pakat berimi belaka tapi tak ada arah hidayah ni daripada Allah sebab tu kita orang okay, Islam Wujud dapat hidayah wujud banyak Supaya ngan minta dalam semaya eh dinasiratal mustaqim wahai tuhan kami tunjukkanlah jalan yang lurus kepada kami Ya Allah dah tu. Kita dah minta siang hari, petang hari, malam hari, tiap-tiap hari malam siang. Allah dah minta gapo tu as-siratal mustaqim. Jalan yang lurus, iaitu yang jalan, jalan Islam ni dah. Jalan iman, jalan Islam, jalan amal soleh, jalan Allah, jalan Rasul kecik mudah-mudah. Marilah kita pakak-pakak gi kepada hak tu belaka. Jalan yang kita kehendaki. Allah firman lagi dalam ayat 63 ni tilkal jannatul lati nurithu min ibadina man kana taqiyya. Inilah jawapan yang sebenar. Tilkal jannah itulah taman syurga yang kami akan berikan sebagai warisan pusaka kepada orang-orang yang bertakwa dari hamba-hamba kami. Man kana taqiyya orang yang masa duduk atas dunia dia bertakwa kepada Allah Bukan nanti takwa Di akhirat Di akhirat dia tak ada lah. Amal tak ada lah. Pasal Nak pergi remton sana tak ada Remton Di dunia, dunia Lepas tu toneng Hidup di atas muka dunia tu Baik-baik-baik-baik-baik Sapa mati Dia mertabak manusia ni Kalau kita tengok Dua tiga Ni saya gambar yang mudah-mudah mula-mula Islam. Yang kedua iman, yang ketiga baru takwa. Orang okay, dia iman dia tak ada kuat lagi nak pergi takwa macam mana? Orang okay, apabila Islam dia tu tak dok gonye lagi, dia belum lagi beriman. Ni kalau dah kita becek di antara iman dengan Islam. Dia tangga mula-mula tu Islam baru. Yang kedua tangga dia iman. Lepas tu masuknya nak boleh jadi takwa tu kena beramal soleh kena juruh molek kena jaga molek patah lari barulah kita akan menuju ke arah takwa cuba sebab tu kalau kita kita buat soalan katanya tanya diri kita sendiri kita takwa dak kepada Allah ini soalan yang mesti kita kena tanya sokmo-sokmo takut dak kau tuhan buat ada amalan tu hak tuhan suruh tinggal ke dak larangnya yang tu hal larang. ni Allah royak benar-benar banyak di dalam Al-Quran. Allah dalam satu ayat surah Al-Anbiya, "Alladzina yakhshawna rabbahum bil ghaibi wa hum min as-sa'ati mushfiqun." Tu hal katanya, "Alladzina yakhshawna rabbahum bil ghaib." Orang yang gerung takut kepada Tuhan mereka iaitu nya takut kepada Allah tentang benda-benda gaib. Wa hum min as-saati mushfiqun dan takut rushing belah-belah dah. Ha hari kiamat. Haru-haru yang akan berlaku hari kiamat. Masa duduk atas dunia Duduk hidup ni takut belah-belah. Duk gambar belah-belah ya Allah aku nak pergi mana celah mana lah. bucu mana dalam hidup aku. Ha ni sebab itulah kita kena takwa semua kepada Allah. Tak kira dah lelaki perempuan pakat takwa atau pakat takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Zahir batin amale cara hidup semua kena takwa kepada Allah. Sebab Allah sediakan syurga ni bagi orang-orang yang bertakwa. Cik katanya orang yang bertakwa orang yang sudah pun lepas dah Islam dan iman dia. Maknanya dia pun pun daripada darajat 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 Siapa? bertakwa. Lepas tu kita kena tanya diri kita sendiri. Takwa ada lagi kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam pimpinan Ar-Rahman dia ada terjemah sikit ni. Nomor 830. Dengan ini berakhirlah perihal nabi-nabi yang diceritakan dalam surah ini dan perihal orang-orang yang datang kemudian sesudah mereka. Yang baik dan yang jahat serta balasan yang akan diterima masing-masing yang baik syurgalah ni tempatnya dan yang jahat nerakalah tempatnya nah, sebab tu saya pun ni, nak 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 maknanya ha syurga ha neraka hak ha tu hak tu heraya belum pada ni ha perihal nabi mula daripada nabi zakaria oh, ya, so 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 mari habis dia panggil tesan, tesan kecil duduk sini mari ayat lepas pada ni pula insyaAllah kita akan dengar esok kalau tidak ada keunsur apa iaitu ayat yang Allah Ta'ala firman Wa ta'nazzalu illa إِلَّا بِأَمْرِ rabbik insyaAllah ayat hubungnya dengan Nabi duduk cita-cita nak jadi Jibra'i tu mari duduk ziarah dia semua so um, mari duduk rayak kepada dia semua so um, kalau boleh Mari royak anak-anak hari. Tapi tak. Jibra'i turun tu mengikut izin Allah Subhanahu Wa Taala mengikut kehendak Allah Taala bukan mengikut perasaan Jibril dan kehendak Nabi dak. Ha ni insya-Allah kita apabila dengar ayat-ayat pasal ini kita dapat menambahkan dapat tambahkan lagi iman kita untuk jadikan sebagai cara hidup yang kita usaha nak memahami Al-Quran yang sebenar. Saya harap mudah-mudahan dengan beberapa ayat yang kita dengar ni akan menjadi silsilah. Maknanya akan jadi sokmo-sokmo boleh kita peher Apa dia yang ada di dalam Al-Quran. Semoga Allah buka hidayah kepada kita untuk seterusnya. Wallahu'alam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.